Bismillahirrahmanirrahim Jangan lupa subscribe ya Tuan-tuan, kita sebenarnya menumpang je Menumpang je dalam dunia Kita bukan siapa-siapa pun dalam dunia Sebab itu bila sebut kita ni menumpang Kita kena sedar diri Dalam menumpang Musafir pula tak lama pula. Segala-galanya yang kita ada sekarang ni semuanya adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sebut kita adalah menumpang, kita adalah musafir, apa yang kita ada ini adalah pinjaman daripada Allah. Kenapa perlu kita takabur? Kenapa perlu kita sombong? Kenapa kita ni belaga? Kenapa kita kena engkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala? nama pun sebab ada orang yang tak sedar diri tuan-tuan ni adik dua orang ni buat apa ni adik hey, adik perempuan adik perempuan ni dua orang duduk dulu duduk tenang-tenang rilek-rilek dulu ya ha, duduk tenang baik tuan-tuan baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Ustaz Kazim dah tak sedar diri dah lawa jemput pandai pula arah-arah orang pula. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila kita sebut kita adalah menumpang. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadat kepada Allah. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kerja kita ialah kerja untuk beribadat kepada Allah. Maka jangan persoalkan kenapa saya perlu ibadat. Dan kenapa pula ibadat macam ni? Jangan soal lah. Apa asal kita ni bila semayang orang perempuan mesti di belakang? Dah lah, di belakang. Terlekong pula. Cuma tengok orang lelaki-lelaki semayang. Depan. Dah lah jadi imam. Depan pula. Tak payah bertelekong. Simple lah je. Baju Melayu, can play card. Spender pun tak pakai. Oh, <laughs> ya orang perempuan ni cuba tengoklah upah lehar. Cuba tengok ya Allah panahnya. Dah lah kipas tak pusing bawa tenang ya blackout sabar ya, je banyak tuan kita tengah duk de urus dengan pihak TNB ni buat tenang ya insyaallah kalau tak habis juga tak repair juga kita habis hawa sikitlah dalam pukul 12 ya insyaallah panas kan baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Allah sebut di dalam al-Quran surah Ali Imran inna fi khalqis samawati wal ar wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi pergantian malam dan siang ada tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berfikir surah ali imran 190 Allah taala sebut pada setiap kejadian yang Allah taala ciptakan ini ada tanda-tanda kekuasaan Maka manusia disuruh berfikir. Ada dua benda yang Allah Ta'ala suruh buat dalam ayat 191. Al-lazina yadhkuruna Allah haqiyama wa ku'uda wa ala junubi. Wa yatafakkarun. Ada dua perkara yang Allah Ta'ala suruh dalam ayat tadi. Pertama, tolonglah tengok ciptaan Allah. Sebut ciptaan Allah. Ingat ciptaan Allah. Nombor satu kata Allah, zikir. Ingat siapa diri kita. Ingat siapa diri kita. Yang kedua kata Allah wa yatafakkarun. Berfikirlah kamu tentang kekuasaan Tuhan. Dua benda yang Allah Taala perintahkan kepada kita. Pertama, ingat sebut nama Allah. Ingat nama Allah. Zikir tu apa? Yang pertama tuan-tuan, zikir itu ialah sembahyang. Faham daripada zikir tu apa maksud? Semayang. Sebab apa semayang? Sebab kamu tu hamba Allah. Sebab kamu menumpang di tanah, di bumi yang Allah ciptakan. Zikir kepada Allah. Solat. Tak solat itu apa? Maknanya kau tak sedar diri kau tu hamba Allah. Nombor dua. Apa makna zikir? Zikir. Zikir yang kita duduk semayang tadi. Subhanallah. Subhanallah. tu zikir. Allah Ta'ala suruh kita zikir. Cuma zikirlah perlahan-lahan. Abang Haji. Tak payah laju-laju nak ke mana. Tadi saya tengok ada orang dalam YouTube tadi semaya punya laju ya Allah di negara seberang gamaknya. Allahu akbar malam Amin. Oi. Amin je dengar tuan-tuan. Anak-anak nilah tukang menjerit je. Tak apa dia baca tak tahu tuan-tuan. Amin. Allahu akbar Amin. Ah sudah tuan-tuan. Dia sujud, dia rukuk, dia sujud, dia tahiyat, tak ada apa apa Assalamualaikum. 20 rakaat 7 minit. Bayangkan tuan-tuan kalau dia berzikir agak-agak bunyi apa? Subhanallah agak-agak bunyi apa? Kalau semayang pun 2 minit, 2 rakaat 1 minit. Bayangkan kalau dia zikir, tak bunyi zikir. Wala la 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 Nombor dua ialah zikir. Zikir yang terbaik. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Zikir yang terbaik. Jom tuan-tuan kita zikir yang terbaik. Satu dua mula. Subhanallah walhamdulillah. ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر فانقذ سبحان الله وبحمده ان الله على كل شيء قدير Kata Rasulullah, itulah perkataan yang paling Allah suka. Bangun pagi ya, subhanallah wa bihamdi inna Allah ala kulli syai'in qadir. Berapa ramai yang bangun pagi zikirnya? Eh, malahnya itu zikir. Ni adik-adik ni nak pergi sekolah biasa. Eh. Macam mana? Zikir yang terbaik subhanallah. Sebab itu setiap satu perkataan, setiap satu perbuatan yang kita buat ada zikirnya. Menguap ada zikirnya. Apa ramai yang tak nak zikir bila menguap? Menganga macam badak tuan-tuan. Siap bunyi pula. Buatnya dia tersangkut waktu menguap macam tuan-tuan. Waktu nak makan ada zikirnya, selepas makan ada zikir. Tadi saya masukkan dalam Facebook gambar saya makan aiskrim. Orang tanya saya, Ustaz ingat hati-hati kencing manis. saya jawab, insyaAllah ada doanya. Bukankah zikir yang terbaik ada satu doa? Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi. Wahuwas. Itu kan zikirnya Setiap satu benda ada zikir Ni sekarang ni wabak Corona virus, corona virus Tak lepas ni apa pula tuan tuan Siap nama kereta lagi Corona, corona Lepas ni KA20 ke mak tu tuan Tak pun iswara virus lepas ni Zikir Yang ketiga apa makna zikir Sebut Ni'mat yang Allah Ta'ala bagi sebut itu zikir Allah Taala bagi kepada kita nikmat sebut macam mana tuan Haji sihat alhamdulillah Allah bagi sihat pada saya. sebut pakai nikmat yang Allah bagi ni tuan-tuan yang datang malam ni semua segak-segak cantik-cantik kenapa sebab nikmat yang Allah Taala bagi kita sebut wa amma bi ni'mati rabbika fahad Allah Ta'ala kata nikmat yang Allah bagi pada kamu sebut sebut tu maknanya pakai guna akak-akak ada pinggang kelorok pakai simpan tudung pakai telekung pakai ni duk pakai telekung tu 84 yang telekung Khadijah Fatimah Jalandah tak nak pakai Allah Ta'ala bagi nikmat kata Allah sebut Sebut tu maknanya pakai, pakai, pakai. Dan memakai nikmat yang Allah bagi itu bukannya sombong, bukannya riak, bukannya belagak. Kita datang ke masjid malam ni pakai jubah cantik. Serbannya cantik. Subhanallah. Amboi tu haji. Cantiknya. Bagus. Khudu zinatakum inda kulli masjid. Jangan cakap pada dia. Nampak tu. Bila malam ada forum ceramah, baru dia pakai cantik-cantik. Apa punya orang ni? Tak, jangan faham macam itu. Nikmat yang Allah Ta'ala bagi pakai. Yang keempat, apa makna zikir? Tuan-tuan, di dalam hati kita ini sentiasa ingat pada Allah. Bila datang musibah, innalillah. Bila datang musibah, innalillah. Ini tidak. Bila datang musibah, benda lain kita sebut. Cuba tuan-tuan tengok atas siling kita. Tak ada cicak. Katalah makna ada cicak seekor tu. Makcik panggil apa? Kalau cicak tu. Cicak tu panggil apa lagi? Kalau cicak tu duduk di atas siling, kita panggil apa? Mak cicak. Cubalah cicak tu jatuh atas muka kita. Agak-agak bertukar lah nama cicak. Cicak jatuh atas balak. Aduh! Agak-agak panggil apa? Tak tahu. Cicak jatuh atas muka. Babi betul. Cicak dah tukar nama babi dah. Tidak, tuan-tuan. Kadang-kadang tukar nama haram je dah. Celaka. Celaka pula cicak tu, tuan-tuan. Tadi di atas, kita panggil cicak. Bila jatuh atas muka, jatuh dalam gelas. Babi cicak. Cicak menong tu. Bila masa aku babi, kita dah. Ini perangai kita, tuan-tuan. Perangai kita ni kadang-kadang kita tak ingat. Yang susah yang senang itu tuan-tuan adalah ujian daripada Allah inna lillahi wa inna ilaihi Ji'un, sebut sebab tu bila ada kematian bila ada kesakitan bila ada kesusahan orang akan sebut pada kita ingat Allah ingat Allah ingat Allah tu maknanya zikir sentiasalah kita ni balik pada Allah balik pada Allah sebab kita ini adalah musafir kita ni menumpang di bumi Allah ni. Yang kedua kata Allah, berfikir. Fikirlah. Apa yang disuruh fikir? Banyak benda boleh fikir. Banyak perkara boleh fikir. Patutlah Allah tak bagi makan kelawar. Rupa boleh bawa penyakit rupanya. Patutlah Allah tak boleh tak bagi makan babi. Babi ni bukan boleh sebut lembut-lembut. Eh, hey, babi tak boleh tuan-tuan. Tak sedap langsung bunyi dia. Dia kena sebut, oi babi. Patutlah Allah tak bagi makan babi. Baru nampak sekarang. Allah tak bagi makan buaya. Allah tak bagi makan ular. Allah tak bagi makan serigala. Allah tak bagi makan tikus. Itulah sebabnya. Cukup kita fikir tuan-tuan. Ada hikmah atas tiap-tiap sesuatu. Ini tikus dia salai Apa nak jadi ni Berudu katak tu dibuat nyesuk Disuap pada anak Mamam berudu Berudu pun Yang anak tu bodoh pulak Bayang katak tu dalam perut anak hari ini. Tak ada benda lain ke kau nak makan Dan kau makan menyusahkan orang pulak Bila sakit menyusahkan orang Allah Ta'ala sebut dah pada kita Benda ni haram Allah kata makanlah kamu kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Makanlah kamu benda-benda yang baik yang Allah bagi rezeki. Disuruh kita makan benda-benda yang baik. Tapi hari ni orang tak kisah dah tuan-tuan, orang belasah semua. Akak-akak ni -akak memang lari gelinya ustaz. Gelilah sebab belum sakit. Cuba sakit asma. As sakit lelah asma tak boleh dapat doh ha, ha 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 masuk hospital duduk sini. Oh bila dah asma macam-macam ubat sampai satu hap kamu kalau nak lega asma kena makan anak tikus. <tik> <tik> nak makan tak makan nak makan tak makan. Nampak tuan tu, ada satu tu imam dia makan anak tikus dah makan baru tanya saya. Dia kata ustaz ustaz boleh mengubat asma. Saya tak, tak pandai saya bukan doktor saya tak pandai. Oh nak minta tolong ustaz. Tak apalah. Yang kedua soalan, tikur, ustaz soalan, boleh ke makan anak tikus ustaz? Saya tanya abang nak makan ke? Dah. Berapa ekor? Dua. Yang mana? Yang merah-merah tu -merah lah. Astagfirullahalazim. Macam mana abang makan? Ambil seekor, gulung dalam roti gardenia Kemudian telah. Hei. Tuan-tuan boleh bayang tak buah melaka punya kuih tu? Macam itulah lebih kurang tuan-tuan. Dia gigit anak tikus, merecik darah tuan-tuan. Kita hari ini boleh cakap, Ih, tak buat lah. Tak buat sebab belum diuji. Bila dah uji, berapa ramai yang terpaksa buat? Berapa ramai yang sanggup buat? Sebab kita tak fikir. Kita tak ingat kepada Allah. Jadi dua tuan-tuan yang dirahmati Allah. Dua benda ini. Yang pertama, tolong zikir. Tolong ingat pada Allah. Yang kedua, tolong fikir. Apa yang kita nak buat fikir dulu baik dan buruknya, halal dan haramnya, fikir-fikir dulu. Kalau dua benda ni kita buat tuan-tuan, kita akan jadilah manusia yang cerdik. Manusia yang cerdik disebut oleh Allah di dalam Al-Quran sebagai ulul albab. Orang yang berfikir, orang yang cerdik. Wallahu ya, dirahmati Allah. Allah, Allah Ta'ala sebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 177. Allah Ta'ala berfirman, rajim wa atal mala ala hubbi dzawil qurba wal yatama wal masakin was sa'ilin wa fir riqab sadaqallahu al azim harta yang kita ada ni untuk apa tuan-tuan di antara benda yang Allah Taala bagi kepada kita ialah nikmat harta Allah Taala jadikan kita di dunia ni lahirnya kita ke dunia ni tak bawa apa pun Sehelai sepinggang pun tak ada. Memang tak ada berbaju pun. Mana ada orang beranak-beranak siap dengan baju uniform lagi. Allah yang bagi kepada kita. Sebab itu ada dulu satu kumpulan yang ditangkap berhalwat. dalam satu rumah pengak kuasa pergi serbu dia orang. Bila ditangkap selama rok tak pakai baju lelaki perempuan. Berjalan ambil IC tu dilek jalan gigih-gigih bagi IC. Penguatkuasa kata, pakai baju lah apa ni? Dia kata, Encik, apa nak malu? Kita lahir hari itu pun bertelanjang. Nanti di hari kiamat pun kita bertelanjang. Astagfirullahalazim. Kami praktikal sekarang ni. Oh, jahat benar tuan. Dia boleh ajar lagi. Kami buat praktikal sekarang ni. Kita lahir dalam keadaan kosong. Kita datang ini kosong tangan, kosong dada. Bila pulang nanti Bawa dosa, bawa pahala Subhanallah Datang kosong tangan Tapi Allah yang bagi rezeki Allah bagi rezeki ni Akak-akak cuba tengok di rumah Telekung ada berapa? Lapan Pinggan Allah tak terkira ustaz Berat Berjuta Dua kampik sekarang ni Beribu-ribu berat ada ni Allah Ta'ala bagi. Allah Ta'ala bagi kepada kita ni'mat. Tapi ni'mat-ni'mat ini akan kita terasa, akan kita hargai bila kita sakit, bila kita hilang ni'mat. Sebab itu dua ni'mat yang selalu kita lupa. Iaitu ni'mat as-siha wal-farag. Ni'mat yang selalu kita alpa, yang selalu kita lupa. Pertama ialah ni'mat sihat. Waktu sihat nak semayang tak nak Waktu sihat nak ke masjid tak nak Waktu sihat nak baca Quran tak nak Waktu sihat nak buat baik tak nak Bila sakit baru ingat pada Allah Sebab tu Allah Ta'ala ni dia bagi kita susah Bila kita susah kita sebut nama Allah Cuba adik-adik tengok Bola sepak, Selangor lawan Perak Malaysia lawan Indonesia Oh, Sapawi Rashid, Sapawi Rashid. Ah, uh, bola dapat pada Brendan Gam, Brendan Gam memberikan bola kepada Sapawi Rashid kembali dan sepakan. Oh, sayang. Tidak gol Sipi sahaja. Agak-agak adik-adik di rumah sebut apa musik. Allah, nampak. Tak gol lah pula. Nampak perkataan. Okey, kenalan, kenalan kepada Sapawi Rashid. Sampai akhirnya Rashid, Rashid, Oh, tidak gol. Allah, bodoh. Oh, nampak. Bila tak gol je Allah. Sabah Rashid menanduk gol. Sekarang sebut apa sekarang? Ye, yeah. yeah. ada dah sebut Allah. Tok bak tak ada tu, Asyik tak gol je Allah. Allah, Allah. Sebab itu Allah Taala bagi kita susah supaya kita ingat pada Allah. Jadi jangan kita tengok orang susah tu, ha, tu Allah benci tu. Tu Allah benci, tu sakit tu. Tu saka, tu sakit tu. Jangan cakap macam itu. Allah sayang pada dia. Sebab bila kita sakit, kita banyak ingat Allah. Cuba tengok orang sakit. Nak bangun dari kerusi pun, apa dia sebut? Allah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Allah. Cuba tengok orang sakit bila nak duduk. Pelan-pelan, pelan Allah. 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 Alhamdulillah. Allah. Sampai isteri tu tegur Amboi awak ya Masa sihat Haram sebut nama Allah Asal sakit Allah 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 Lagi banyak Allah ada tegur Kena meletek dengan isteri dia Allah Ta'ala ni dia bagi sesuatu tu Supaya kita ingat balik pada Allah Tapi kadang-kadang Nikmat yang kita ada ni Kita lupa nikmat apa Nikmat sihat Yang kedua nikmat lapang Nikmat lapang kerjanya Main Facebook Nek mak lapang kerjanya main PIBG. Ah? Ha? PUBG, PUBG. PUBG oh, ustaz kan PIBG. <laughs> waktu lapang main game, waktu lapang membawang. Dah sesak-sesak nak mati baru minta nyawa. Besok hari Jumaat sembahyang Jumaat tu imam akan baca ayat ni. Waktu sembahyang Jumaat tu. Bila nak mati saja manusia, apa dia minta? dia minta panjangkan la laula akhartani ila ajalin qarib ya allah kalau lah boleh minta panjang umur sikit ya allah sikit pun jadilah fa saddaqaw wa akum minas salihin aku nak sedekah ya allah aku nak buat amal soleh ya allah waktu dah nak mati baru minta minta nyawa minta nyawa Ya Allah, aku nak sedekah, Ya Allah. Aku nak buat amal soleh, Ya Allah. Panjangkanlah umur aku, Ya Allah. Allah jawab, Walayu <tuk> akhirallahu nafsan. Iza ja'a ajaluha. Kamu tidak akan diberi tangguh lagi. Walau dah sampai umur. Jalan, jalan. Mati kamu. Jadi tuan-tuan, waktu yang masih ada ini. Kata Allah, apa yang kita buat? Sadakah lah Dan sadakah mana yang besar Al-Baqarah 177 kata apa Sedekahlah kamu kepada kerabat kamu Mak kita, bapak kita Anak kita, isteri kita Suami kita Abang-abang bila isteri kata Abang Serkut dah koyak Dah berlubang abang Sekarang juga abang beli di kedai 2 ringgit Tunggu sekejap sepuluh dia beli serekuk kepala tau. Nah, sepuluh abang beli untuk mama. Abang yang koyak ni macam mana? Yang koyak engkau tak di dapur, kita buat tapis kopi. Nanti kalau jiran datang, senang tapis. Sebab tu bila jiran datang, berminyak kopi kau ni. Ya, kita halok lah tempat. Sebab kadang-kadang kita kedekut. Akak-akak, sedekahlah pada suami. Suami tu teruk kerja, duit dah habis. Nak repair motor pun tak ada duit Jalan kaki tinggal motor Abang, helmet Abang jalan kaki je lah Kenapa? Motor rosak Kenapa tak repair? Kalau abang ada duit, abang repair Tak apalah lehoy Bukannya jauh sangat pun Kesemenyih je Semenyih tu jalan kaki Mahu malam baru sampai Tuan-tuan, itulah sedekah nak abang ambil duit ni. Pergi ripet. Inilah tempat yang paling selamat dia simpan. Sakit tu di sini, di dalam hati Suami dapat duit tu panas. Yang gitu tu Yang mana faham, faham. Tak faham sudah. Yang kedua kata Allah, pada siapa? Wal yatama. Yang ketiga pada siapa? Wal masakin. Yang keseluruhnya pada siapa? Pada fi sabilillah. Yang seterusnya pada siapa? Wasailin orang yang meminta wa firriqa orang yang nak memerdekakan hamba. Tuan-tuan, kita ada wang. Jom kita gunakan wang ini untuk faedah kita di negeri akhirat. Tadi kita lihat imam lepas mayam zikir. Subhanallah, subhanallah. Dapat pahala tu kak. Berzikirlah. Janji ku dapat pahala subhanallah subhanallah. Buat orang lepas je sembahyang hulu kaki. Kita kan nak buat apa? Rupa nak ambil handphone. Itu dulu dia tengok lepas sembahyang tu. Tengah sembahyang pun duk ingat. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Handphone tak mana? Dia gagap. Oh ada. Alhamdulillah. Alhamdulillah juga Tuan. Tak boleh berenggang betul dengan handphone dia. Habis-habis salam dia lucu kaki ni. Ingat kena nak cari duit, nak sedekah, handphone. Subhanallah. Cubalah renggang sekejap, letak sekejap handphone ni. Subhanallah, subhanallah. Dapat pahala. Habis saja semayang, salam orang sebelah. Hulurlah tangan, sambut. Ni tidak. <tuk> Datang juga biawak <biar> ni. <tuk> biawak dia bagi orang sebelah. Kan? Macam mana nak dapat pahala? Tengok-tengok ada orang kawan daripada jauh. Angkat tangan senyum. Senyum tu pun dapat pahala kak. Janji dapat pahala aku buat benda ini. Walaupun sekadar senyum. Subhanallah. Cuma saya pesan dulu dah. Kalau nak senyum pasti kado lah. Jangan duduk-duduk kat tangga kat rumah senyum. Orang hendak kau tingkap. Dah berapa hari dah makcik tu gila. Gila orang cakap tau. Kalaulah benda tu ada pahala, sedekahlah. Walaupun hanyalah dengan sebelah kurma sahaja. Kalaulah benda itu dapat pahala, duduklah walaupun sebentar. Duduk nak balik rumah, tengok malam ni ada ceramah. Duduk sekejap, ambil pahala. Kemudian baliklah. Jangan tuan-tuan sia-siakan pahala. Jadi tuan-tuan malam ni kita nak sedekah pada masjid kita. Kita nak sedekah supaya masjid ni terus imarah. Dan ekornya terus ada ekor. <laughs> supaya masjid kita ni terus buat pengajian yang banyak. Supaya kita dapat manfaat. Kita dapat pahala yang besar dengan sebab kita berwakaf ke masjid. Kita dapat pahala yang berpanjangan kerana ilmu yang diajar di masjid. Ilmu yang memberi manfaat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tolong kita waktu kita sakaratul maut. Tolong kita waktu kita berhadapan dengan kematian. Tolong kita di saat kita susah dalam kubur. Akak-akak, saya tahu akak-akak ni panas pakai telekong. Tapi akak panas lagi dalam kubur. Saya tahu abang-abang ni sempit sangat. Nak lunjur kaki ke depan punggung orang. Bersilah lah. Bersilah pula sakit gaut. Sabarlah abang. Dalam kubur lagi sempit. Mah. Sabarlah. Jadi satu benda yang boleh menolong kita nanti ialah sedekah. Jadi saya lancarkan kutipan derma untuk masjid kita. Diminta kepada adik dua orang tadi, jalanlah balik tuan-tuan. Jangan dia merajuk pula tuan-tuan. Ha, tunggu saya lancarkan dulu. Minta kepada petugas. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya tahun lepas saya ceramah di satu tempat. Bila anak-anak ni datang bawa tabung kutip. Ada satu pakcik dia tak masukkan duit pun dalam tabung tu. Dia buat bodoh je tuan-tuan. Walaupun seringgit, dia tak masuk pun. Dua hari lepas itu mati kau. Jadi abang-abang kalau rasa nak mati, buat bodoh je lah kat tabung tu. InsyaAllah, InsyaAllah dua hari kita ramai-ramai lah buat tahlil. InsyaAllah ya. Yang mana faham, faham. Mana tak faham sudah. Mana petugas hanya tuan-tuan. Tak nampak pula petugas dia tuan-tuan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi marilah kita buat satu benda. Yang mana yang kita buat benda ini benda yang nak menolong kita. Siapa nak tolong kita di hari kiamat tuan-tuan? Siapa yang nak tolong kita dalam kubur kalau bukan diri kita sendiri dengan amalan kita. Yang ikut kita ke kubur siapa? Orang, kawan, adik-beradik, anak-beranak. Yang ikut kita ke kubur siapa? harta kita. Yang mengiringi jenazah nanti siapa? Kawan-kawan. Anak beranak, isteri, suami hantar. Tetapi yang tinggal kita yang ialah hanyalah dengan amalan kita. Yang hantar balik. Dan kita nampak orang yang hantar tu balik. Suami nampak isteri dia balik. Leha. Leha. Jangan tinggal abang leha. Dia tak dengar abang loh. Kata nak suruh duduk semati dengan abang. Tak boleh dengar. Anak-anak ni duduk jirus lah. Ay, atas kubur tu. leman teman ayah man. Aiman. Aiman kalau dia jawab, Aiman tak kisah. Hmm. Ha. Anak pun balik. Kawan-kawan pun balik. Kadang-kadang kawan-kawan masa tujuh langkah meninggalkan kubur. Kawan-kawan buat lawak. Itu lemando kena soal